Red. Red. Green. Green. Blue. Orange. Pink. Yellow. Purple. Brown.
black. Red.
Yellow. Brown. Red. Green. Blue. Orange. Yellow. Purple.
brown. Brown. Black. Black. Gray. Gray. Red. Red. Green. Green. Blue. Blue. Orange. Orange. Pink. Pink.
yellow. Yellow. Purple. Brown. Brown. Red. Green. Blue. Orange. Pink. Yellow. Purple. Brown. Red.
red. Green. Blue. Orange. Orange. Pink. Yellow. Yellow. Purple. Brown. Brown. Ha ha ha!
Gray. White. White. Black. Black. Red. Red. Green. Green. Blue. Blue. Orange. Orange. Pink. Pink.
yellow. Yellow. Purple. Brown. Red. Green. Green. Blue. Orange.
Orange. Pink. Yellow. Yellow. Purple. Purple. Brown. Brown. Red. Red. Green. Green.
Blue Blue Orange Orange Pink Pink Yellow Yellow Purple Purple Brown Red Red Green
Green. Blue. Orange. Yellow. Purple. Brown. Black. Black.
Red Green. Blue. Orange. Yellow.